apa nama masalah kau ni nak cerita kan. Yelah, tapi mana tak ada apa ni ba. Bapak tahu. Tapi nak cuba kau bayangkan sama bapak ni. TV tak ada, nak dengar radio pun tak takut. Takut-takut lah pembini sampas. Kau tahu kan zaman dulu sebelum merdeka, manalah boleh dengar cerita-cerita apa semua. Kau ni nak dalam 2016 lah nak. Kau tak bersyukur lah TV dapat tengok kat TV, dapat terima informasi dari mana-mana. Kau bapak tu tak boleh nak. Kau kena sedar nak zaman kita, zaman kau ni dah berdang. Kau jangan lupa zaman tu macam mana kita ni susah nak merdeka. Yeah. Kau jangan buat muka sedih nak. Bapak cakap saja dia bukan nak apa. Nanti bapak belikan TV baru eh. Okey. Okey. Syukur pak. Tengoklah dulu apa yang ada. Bapak nanti semayang je. Okey. Dah nak masuk isyak dah ni. Hari ni. Oh dah. Ya mak. Kenapa mak? Sini tolong mak masak sini. Sekejap mak, tengok TV je. Sini tolong mak masak. Ya mak sekejap. Kau ni tengok TV je. Alamak ni. Tolong nak masak, mana cuci pinggan kau masak. Boleh tak? Yelah. Tak susah pun, sekarang masak dah mudah lah ada stok. Mak dulu susah tau nak masak. Kena cari kayu api. Petang-petang kena keluar cari kayu api. Kalau tak cukup kayu api ni pun limau. Betul tak? Kau ni dah besar macam dah hidup senang pun tak nak tolong mak. Yelah mak teruskan. Bapak mak mana bapak kau? Bapak tadi dikata nak semayang tak? Haa, okey. Tolong masak eh? Okey mak. Kalau ada apa-apa panggil mak. Jangan sampai bangun. Mak kat sini dekat je. Ya mak. Oh, okey. Mak dah. Mak nasi. Okey nak. Mak kau punya nasi kau tak ambil? Oh, sekejap. Ya mak eh? Okey mak. Haa, baca doa. Oh, banyaknya lauk hari ni. Alamak. Asyik ikan. Ayam tak ada, mak. Hai kau ni. Ikan ada, ayam ada, nasi ada pun kau mengeluh. Kau ni tak reti bersyukur ke nak? Zaman ayah dulu. Nasi tak ada. Ikan apa tak lagi ayam. Raya je dapat makan. Zaman bapak tu sebelum merdeka tu, ha. Kayu bak, makan kayu ubi. Nah, apa yang ada kau ni pun mak bukan yang ada apa-apa pun. Cukuplah tu makan tu. Makan pun memilih kau ni lah nak. Geram je aku dengan kau ni. Nasib baik hilang kau seorang-seorang je anak aku. Makan eh. Memang tu sikit kita ni dah merdeka. Patriotik lah sikit. Hari-hari nak makan ayam. Macam mana? Tapi mak tak jemur ke rasa makan ikan je. Okey dah minat, cuma hari-hari makan ubi kayu. Lagi best, ubi